Pada suatu hari, Tan Tin Tun sedang menunggu bas di bus stop. Tiba-tiba, tiba-tiba kuri rasul cinta. Oh, jadi. Eh, apa itu? Itu apa lu? Oh, that's dia. Okay, no. Hang of scene one. Indiana. Kau aku hantar gila kau laku. Kau kita kena langkah baik aku dulu. Cepat.
pasang. Pasang. Mulai. Aku main single. Aku langgir dah. Aku big man. Aku single. Aku main itu. Aku popcorn chicken. Hari ini, we hope you enjoy very much. So, FBS, ciao, ciao.